Kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna atau KPDN-HGP melancarkan skim harga maksimum perayaan SHMMP bagi perayaan Deepavali bermula hari ini hingga 26 Oktober hadapan. Timbalan Menterinya Datuk Rosol Wahid berkata, tempoh pelaksanaan adalah selama 7 hari dan berkuat kuasa pada 4 hari sebelum perayaan, 1 hari semasa perayaan dan 2 hari selepas perayaan. Menurutnya, sebanyak 8 jenis barang harga terkawal berserta harga maksimumnya akan diwartakan bagi pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Deepavali 2022. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran SHMMP Deepavali 2022 di Kuala Berang pada Khamis. Program pelancaran skim harga maksimum musim perayaan Deepavali yang akan berlangsung pada 24 Oktober ini. Dan skim harga maksimum ini akan berlanjutan selama 7 hari, iaitu bermula daripada 20 bulan iaitu hari ini dan berakhir pada 26 bulan selama 7 hari. Artinya 4 hari sebelum perayaan, sehari masa perayaan dan 2 hari selepas perayaan. Jadi cukup saya 7 hari. Makala barang-barang yang terlibat sebanyak 8 jenis, iaitu daging kambing, bibir, ipok bertulang, kemudian tomato, cili merah, kelapa biji, kelapa parut, bawang merah kecil India, bawang merah besar import dan kacang dah Australia. Dari semua itu, kita tentukan harga rumah yang tersenarai di dalam sekolah kita untuk sepanjang 7 hari bermula daripada hari ini sehingga 26 bulan nanti.